wallahu akbar. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi salatil maghrib lailatul jumu'ati qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Nabi biasa ketika solat maghrib pada malam Jumaat membaca qul huwallahu, qul ya ayyuhal kafirun dan qul huwallahu ahad. Kalau pagi besok kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi jumu'ati fi salati fajri alif lam mim tanzil as-sajadah wa hal ata 'alal insani fi hinin min ad-darb. Iaitu Nabi SAW akan membaca salat subuh alif lam mim tanzil, bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftara bal huwal haqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Rakaat kedua Nabi membaca surah Al-Insan, bismillahirrahmanirrahim, hal ata 'alal insani hinum minad dari lam yakun syai'an mazkura. Jangan dikerat-kerat surah alif lam mim tanzil. Ini banyak imam-imam muda kerat. Akhir zaman amalan dah kurang dah. Berbeza dengan orang-orang dulu. Saya katakan cukup berbeza. Orang-orang dulu dia hidup amalan dia. Tengok tok-tok guru dulu ataupun imam-imam tua, imam-imam lama kat kampung. Dia takkan meninggalkan amalan-amalan yang telah diajar oleh Nabi SAW kerana begitu yakin apa yang Nabi ajar itu ada fadilat dan ada keberuntungannya bila akhirat. Imam dulu kalau lepas subuh sebelum mengubah kedudukan kaki dan maghrib sebelum mengubah kedudukan kaki masih lagi dalam tahiyat awal, tahiyat akhir, masih lagi duduk. Setelah istighfar 3 kali kemudian membaca la ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi yumiitu ala kulli syai'in qadir. Kerana yakin kalau dia mati pada malam tu ataupun pagi-paginya maka tidak akan ditulis dosa untuknya dan dia akan terperisai daripada gangguan syaitan, tidak akan ditimpa musibah yang tidak disukainya. Kerana yakin dengan apa yang diberi oleh Nabi maka mereka mengamalkan. Hari ini tak yakin, kita ikut suka kita lah. Lepas mayang terus kita ubah kedudukan. Sebab kita tak belajar. Orang datang mengajar pun kita tak nak duduk. Nak buat macam mana? Ini yang berlaku pada imam-imam masjid ke imam surau ke. Dia rasa dia dah pandai dah, padahal masih dalam keadaan jahil lagi. Dan mereka yang menuntut ilmu pun sekalipun, walaupun dia pergi Mesir ke, pergi Jordan ke, pergi Madinah ke, pergi mana-mana sekalipun, kalau mereka meninggalkan ilmu yang orang menyangkakan dia orang alim, dia menyampaikan tazkirah, menyampaikan ilmu kepada orang, orang mengatakan dia seorang yang alim, tidak beramal dengan ilmu yang Nabi ajar, maka disebut dalam kitab Matan Zubat ini oleh Syekh Ruslan, fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli ubadil wasan. Sebab orang alim mengerti sedang dia tidak mengamalkan ilmunya, maka dia akan diazab sebelum para penyembah berhala. Ustaz-ustaz ke, tok-tok guru ke, lepas mayang tak nak zikir, tak nak bawa yang Nabi ajar, tunggulah. Inilah azab yang Allah tunggukan kepada orang-orang alim yang tidak mengamalkan ilmunya. Kemudian lepas subuh tok-tok guru dulu baca Allahumma jinni minan nar 7 kali, kemudian baru berputar ke arah makmum ataupun berputar kiri ke kiblat, kanan ke arah makmum. Itu diamalkan oleh tok-tok guru sekarang. Hari ini tak ada dah. Kemudian mereka membaca Allahumma antas salam, baca Fatihah, membaca ayatul kursi. Subuh pula baca amana rasulullah bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Riuh masjid dulu. Hari ini tak ada dah. Nak dengar amanah rasul tu tak ada lagi dah bacaan tu. Tak percaya tengok hari Jumaat besok. Imam-imam Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum
minhum wa tub ilaih 3 kali, Al-Fatihah, doa. Tu ya. Itu yang nak bawa dalam kubur besok. Tinggal tasbih, tahmid, takbir yang Nabi janji, barang siapa membacanya 33 kali, setiap satu ditutupi dengan la ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi mitu ala kulli syai'in qadir, menjadikannya 100, maka terampun dosa sebanyak buih di lautan. Tinggal hari ni punya imam-imam muda, orang kita dia tengok imam muda keluar pula TV seronok baca pula macam Syekh Rashid Al-Mishari, Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sedap imam ni, best. Padahal sembahyang tak betul. Ini yang berlaku pada hari ini. Macam surau saya. Ada solat maghrib bulan Ramadan, orang lepas buka puasa baru makan 3 biji kurma, minum air, nanti lepas mayang nak nak makan nasi, dihentamnya baca surah Al-Maghrib. Sakit perut orang tunggu nak makan. Tapi nak juga jadi imam. Masalahnya berebut nak jadi imam. Padahal itu merupakan satu daripada amanah yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita untuk memimpin orang di belakang kita itu agar selamat di akhirat mereka. Tapi kalau imam tak memimpin, rugilah. Macam besok kan Nabi mengatakan, albasu min siyabakumul bayadu fa innaha adharu wa atayyabu wa kaffinu fiha mautakum. Pakailah oleh kalian pada pakaian-pakaian kalian yang berwarna putih, kerana sesungguhnya pakaian berwarna putih itu adalah pakaian yang paling suci dan yang paling terbaik, dan kafanilah dengannya orang yang meninggal di antara kalian. Hari Jumaat merupakan Sayyidul Ayam, hari terbaik, penghulu segala hari, maka pakailah seminggu sekali je pakai putih. Pun orang kita bagi alasan juga, tak ada baju putih lah. Apa tahu ya, pinjamlah telekung orang rumah, sarung, pergi sembahyang Jumaat. Kalau Maria Chin Abdullah tu suruh pakai kuning, semua pakai kuning. Datuk Jamal suruh pakai merah, semua pakai merah. Nabi suruh pakai putih, kita tak nak pakai putih. Tapi bukan main lagi mengatakan cinta Nabi, cinta Rasulullah. Itu sebab baru-baru ni saya bersyarah dekat surah Khalid Al-Walid dulu semalam, di IPK. Dia bagi tajuk kepada saya, iaitu Rasulullah, kami rindu padamu. Wah, tajuk hebat. Rindu ni tuan-tuan, rindu ni bukan boleh dibuat-buat. Tak lalu makan, nak buat apa pun tak boleh. Seumpama combi yang rindukan Abang Bidin dalam cerita Ibu Mentuaku. Itu baru rindu. Sampai mati Abang Bidin pun, Abang Bidin. Nasib baik datang Kasim Selamat untuk menyelamatkan, mengubat rindu dia kepada Abang Bidin. Kalau tidak, tentu arahlah si combi. Itu dikatakan rindu. Ini sunnah Nabi tinggal, tapi rindu kepada Nabi SAW. Macam mana? Yang Nabi ajar kecil-kecil je. Yang kecil-kecil pakai baju putih tiap-tiap hari Jumaat, bukannya payah pun. Tapi bagi alasan penjawat awam, hari Khamis sanggup pakai baju batik macam hari ni kan, semua pakai baju batik sebab dapat surat arahan. Kalau buat walimatul urus, satu keluarga tu dia punya tema warna, katakan warna purple, seorang pakai baju color lain, dia mesti marah. Tak sporting lah kau tengok semua orang pakai purple, marah dia. Ini Nabi suruh pakai putih kan tak? Dia steady kan? Tu kata kita buat Nabi sedih dengan kita, kita buat Nabi sedih dengan kita, rugilah. Sedangkan Nabi dah bagi janji dah, man tamassaka bisunnati indi fasada ummati falahu ajru mi'atin syahid. Barang siapa yang berpegang pada sunnahku ketika rosaknya umatku, maka baginya pahala 100 orang mati syahid. Wa man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani qani ma'i fil jannah.
barang siapa menghidupkan sunnahku, maka ia telah mencintaiku. Dan barang siapa yang mencintaiku, maka bersamanya, dia akan bersamaku di dalam syurga. Padahal ada janji daripada Nabi SAW. Macam duduk selepas solat, apa kata Rasulullah SAW? Al-malaikatu tusalli ala ahadikum madafi musalli kulladhi salat fihi man lam yuhdith Allahumma fir lahu Allahumma arhamhu. Para malaikat akan selalu mendoakan kepada salah seorang di antara kalian selama ia ada di tempat solat di mana ia telah melakukan solat, selama ia belum batal wuduknya. Para malaikat berkata, ya Allah, ampunilah dia, sayangilah dia. Macam tuan-tuan yang duduklah lepas solat, duduk lagi, dapat doa daripada malaikat.